KPM Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Syukran jazilan jami'il mishahidin Wa syukran aydan li idha'atil Didik TV Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Min ila barnaamish Tarik ila najah SPM 2021 Alihum sana ta'alamul maddah Tafsirul Quran Awalat Uh, Tahfidzul Quran wa mana mana ma al mu'alim muallim mumtazan. Hari ini kita nak belajar tentang subjek Tahfidzul Quran. Tapi sebelum tu, kepada murid-murid sekalian, jom sama-sama kita pakai pelitup muka, kekalkan penjarakan fizikal dan yang paling penting, jangan lupa pakai cecair pembasmi kuman. Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru kita yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan Marhaba Ustaz, keval Ustaz. Alhamdulillah bixin. Isma Karim. Maaf ishak. Masya Allah Ustaz. Min ail madrasah Ustaz. Putra Putrajaya. Masya Allah. Uh, kam sekarang di di hadil madrasah. Dua tahun. Baru dua dua tahun. tahun. Oh Masya Allah. Allah. Dua tahun Masya, Masya Allah. Allah. Uh, Ustaz, leon uh, sekarang tahu mulmada uh, tahfizul Quran. Masya Hari Allah. ini kita nak belajar uh, subjek tahfiz Quran untuk STPM. Ishrin, ishrin. baik ustaz. Uh, jadi saya nak tanya lah ustaz. Subjek yeah. ni kita boleh katakan subjek yang baharu. Betul. Apa pandangan ustaz tentang subjek yang akan kita belajar pada hari ini adakah ia satu subjek yang susah ataupun satu subjek yang digemari oleh murid-murid. Uh, Silakan ustaz. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk tahfiz al-Quran mm -hmm. adalah satu subjek yang baharu. Ya, yeah. subjek yang baharu bermaksud adalah satu peluang kepada anak-anak kita untuk melengkapkan hafazan al-Quran dan uh, melanjutkan pelajaran di arus perdana iaitu dalam STPM. Hmm, hmm, baik terima kasih Ustaz. Sebelum kita nak mulakan kelas tahfizul Quran kita pada hari ini, ya, uh, jom Ustaz kita buat SOP terlebih dahulu. Baik. Kita pakai cecair pembasmi kuman. Okey, Ustaz mulakan terlebih dahulu. Insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, silakan baik dan sekarang ni saya pula yang akan pakai cecair pembasmi kuman insyaallah ha bila kita dah pakai cecair pembasmi kuman ni ustaz barulah kita boleh Buka pelitup muka kita. InsyaAllah. Tapi masih menjaga penjarakan fizikal, Ustaz. Betul. Ha, jangan buang merata-rata dan pastikan kita masukkan semula dalam bekas ya. yang kita bawa. As ha, supaya tidaklah terkena jangkitan uh, penyakit. Yalah, meja usi ni kita tak tahu ada kuman betul, atau betul, betul, tidak, Ustaz. Betul. Kan? betul. Okey, Ustaz. Hari ini uh, subjek kita, tahfizul Quran. Ya. Aa, ...dan sudah semestinya aa, tidak dapat tidak... ...murid-murid perlu menghafal quran Betul. Aa, adakah mereka perlu menghafal 30 juzuk itu sekali, Ustaz? Aa, baik. Ya. Untuk STPM Tafiz, uh -huh. ya, kita ada tiga semester Satu semester 10 juzuk. Uh -huh. Satu semester 10 juzuk. Jadi pelajar-pelajar sekarang dalam semester tiga... ...perlu menghafal juzuk 21 hingga 30. Dan untuk peperiksaan akhir ini hanya juzuk 26 hingga 30 sahaja yang akan diuji. Okey ustaz, ha, kita ni uh, nak sangat dengar suara ustaz. Allah ha, Allah akibat. untuk membaca ayat suci Quran sebagai opening lah insya untuk Allah. pertemuan kita ustaz. Allah boleh Allah sikit Allah. tak? Ah ha, untuk kita nak ambil barokah dalam pertemuan kita hari ini. Boleh sikit ustaz? insya Okey, oh, tafadhal lah, insya ha, boleh. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <سؤال> الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. <مالك يوم الدين> <إياك نعبد وإياك> نستعين> إن شاء الله. Masya-Allah Ustaz, barakallahu fiik. Amin, mudah-mudahan pertemuan kita ni diberkati Allah SWT. Baik. Allah. tadi Ustaz dah bagi tahu tentang apa pandangan Ustaz tentang subjek STPM Tahfiz ya. dan sekarang ni kita nak dengar pula pandangan murid-murid kita tentang subjek kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Insya-Allah, jom sama-sama. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya Amira Nasya binti Visa pelajar STPM Tafiz semester 3 2020. Saya amat meminati subjek Tafiz kerana ia dapat menambahkan ilmu pengetahuan saya mengenai ulum al-Quran. Saya amat uh, meminati subjek Tafiz ini. Walaupun pada awalnya saya mengalami kesukaran, tetapi dengan bantuan para ustaz dan sahabat-sahabat saya dapat um, lebih yakin untuk skor dalam subjek ini. Jangan lupa doakan saya dan kawan-kawan untuk berjaya dalam STPM Tafsir. Saya sangat menyukai subjek Tafsir Al-Quran ini kerana saya dapat mengetahui banyak kemahiran tentang Al-Quran. Jangan lupa doakan saya dan kawan-kawan dalam kejayaan STPM tahun 2020 saya amat meminati subjek tafiz Al-Quran kerana ia dapat membantu saya untuk memahami Al-Quran dengan lebih mudah. Walaupun terdapat pelbagai kesusahan, namun dengan bantuan guru dan didik TV, ia dapat meningkatkan kefahaman saya dalam tafiz Al-Quran. Terima kasih guru dan didik TV. Didik TV KPM Alright, and to mana ma tarik ila najah STPM 2020. Aliyom sana ta'ala mul maddah tahfidhul Qur'an. Wa ma'ana liyom uh, al-Ustaz uh, Karim, Ustaz Ma'ruf bin Ishaq. Uh, Ustaz, tadi ada murid-murid kita menceritakan tentang bagaimana mereka menghafal Qur'an dan sebagainya. Nak tanya Ustaz sikit lah Ustaz. Ustaz daripada umur berapa sebenarnya Ustaz menghafal Qur'an tu? Oh saya ah. Saya mula menghafal Al-Quran Bermula umur 16 tahun Masya Allah eh, 16 tahun mm -hmm. uh, Sampai umur 20 tahun Ambil diploma tahfiz Selepas mm -hmm. itu Menyambung pelajaran di Mahat Syubra, Mesir Masya Allah. Masya Allah Jadi dengan ilmu dan pengalaman yang Ustaz ada Hari ini kita nak ambil tips yang menarik Yang akan Ustaz kongsikan kepada kita semua Baik Ustaz uh, Saya tak kesorangan pada hari ini Dan kita ada juga murid-murid yang akan menyertai kelas kita pada hari ini Ustaz. Ya. Uh, tapi kita berehat seketika. Uh, Saufa uh, Naltaqi uh, Ba'da na Qalil. Uh, selepas ini kita akan bertemu lagi. Kita berehat seketika uh, kembali dalam Road to Success STPM Ishrin Ishrin kembali selepas ini. InsyaAllah. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, entum mana ma tarik ila najah STPM 2020. Al-yawm sanata'lamul maddah uh, tahfidzul Quran wa ma'ana uh, muallim al Ma'ruf bin Ishaq. Baik, hari ini kita bersama Al-Fadhil Ustaz Ma'ruf bin Ishaq. Uh, sebelum kita nak mulakan uh, kelas kita pada hari ini, kita nak kenalkan murid-murid yang akan uh, menyertai kelas kita pada hari ini. Jom kita saksikan Ah, dah bersedia ke mereka untuk bersama dengan kita? Baik, kita ada uh, di talian bersama dengan Muhammad Wafi, kita ada Ahmad Abid, kita ada Rusdan, kita ada Tasnim, Abdul Arif dan Aisyah Idris. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Okay, hal antum musta'idun lil imtihan? Dah bersedia ke untuk menghadapi peperiksaan? Ya. Alhamdulillah. Baik Ustaz, tanpa melengahkan masa lagi Ustaz, saya serahkan kepada Ustaz untuk memulakan kelas kita pada hari ini dalam subjek Tafsirul Quran. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saya tidak berkesorangan rupanya <laughs> pada hari ini ditemani oleh dai Aiman yang petah bercakap handsome orangnya. Alhamdulillah. Ya, kasih, ustaz. ya tak sangka ya, tak sangka yang sebelum ni kita tengok dalam TV, rancangan tanyalah ustaz, hari ini saya muka dengan ustaz. Alhamdulillah ya ustaz. Jadi untuk anak-anak pelajar, apa khabar semua? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat semua jadi anak-anak pelajar Bisa. yang berada di luar dan semua penonton diharapkan Ameen. sehat dan walafiat semua insya-Allah. Amin. Jadi insya-Allah seterusnya Ustaz nak memperkenalkan diri ustaz iaitu nama dia beri Ma'ruf Ma bin Ishaq ya bertugas sebagai guru tahfiz STPM di pusat tingkatan 6 SMKA Putrajaya. Jadi alhamdulillah ini adalah subjek yang baharu dalam STPM. Bermaksud calon-calon yang ada pada hari ini adalah calon yang pertama akan mengambil peperiksaan tahfiz Al-Quran. Mm -hmm. Baik. Ha, ini soalan cepu mas. <laughs> Bilakah ya, tarikh peperiksaan STPM tahfiz Al-Quran kod 932 palang 3 pada tahun 2020 ni? Mm -hmm. ya? Siapa boleh bagi tahu? Siapa nak jawab tu? Ya, siapa dulu? boleh jawab? <tid> Dia biasa kalau tarikh perpisahan ni. Ha, kan, insya-Allah ya, anak-anak calon-calon akan menduduki peperiksaan pada 12 hari bulan 4 pada hari Isnin minggu hadapan. Oh, tak lama. Bermaksud Ya, hari ini sehingga hari Isnin lebih kurang ada empat hari lagi calon-calon ya, pelajar ini boleh menyiapkan diri bagi hafazan Al-Quran dan ulumul Al Quran hmm. insya-Allah. Okey ustaz. Baik. Ah ha, ini ya. 12 hari bulan April 2021 pada hari Isnin, sidang ketiga bermula 2.15 petang sehingga 4.45 petang. Ya, 2 jam 30 minit. Hmm. Ha, jadi calon-calon perlu berada di dalam dewan awal ya supaya lebih tenang ya untuk bersedia menjawab insyaallah bagi format peperiksaan kod 932/3 insyaallah ustaz akan menerangkan bahagian A ya hmm. iaitu hifzu al-Quran untuk calon-calon STPM tahfiz ini semua calon sudah khatam 30 juzuk masyaallah ya masyaallah Semester um, satu, sepuluh juzuk. Aha. Semester dua, uh, dua puluh juzuk. Mm -hmm. Dan semester tiga, tiga puluh juzuk. Oh. Cuma, di dalam tahriri peperiksaan akhir semester tiga ini, pelajar perlu menyiapkan diri dengan lima juzuk hafazan, mm -hmm. iaitu bermula juzuk dua puluh enam sehingga juzuk tiga puluh. Oh, Masya Allah. Ah, insya Allah. Ah, ya? Jadi apa yang perlu pelajar pelajar fokus ya dalam lima juzuk dalam lima juzuk tersebut sudah tentu ya juzuk 26 juzuk 27 juzuk 28 juzuk 29 dan juzuk 30 mm -hmm. nak tak nak ni kena lancar mm -hmm. ya mesti lancar mantap hafazannya ingat ingat sebenar-benar ingat Ha. kalau lupa nanti takut ketah kosong. Ah tak boleh nak jawab. Ah jadi yang kedua dalam juzuk 26 sehingga juzuk 30 kita lihat banyak surah-surah. Mm -hmm. Ya, kalau kita lihat daripada juzuk 26 kita ada enam surah. Mm -hmm. 27 ada enam surah. 28 kita ada 9 surah. Mm -hmm. 29 kita ada 10 surah dan akhir ada 37 surah. Dan banyak di antaranya adalah surah-surah pilihan saya. Ya, betul. Mm -hmm. ha, jadi bermaksud dalam semester tiga ini, pelajar agak mencabar ya, berbanding semester satu dan semester dua. Seterusnya, apa yang perlu calon fokus iaitu kaedah resam Osmani. Ya. Dalam penulisan Al-Quran nanti, pelajar wajib menulis jawapan dengan menggunakan resam Osmani. Oh, wajib. Sekiranya gagal mengikut resam Osmani, maka markah akan dipotong. Ya, mm -hmm. markah akan dipotong. dipotong. Baik. Lima okay. juzuk. juzuk 26, 27, 28, 29 dan 30. Inilah ya pelajar pelajar wajib ingat. Ya. kena mashilah. Mm -hmm. ha, kalau bahasa orang tafif ni kena masih, tamam. Mm -hmm. ya? baik boleh tak Ustaz minta seorang pelajar baca awal juzuk 26? Siapa boleh? Okey, Rashdan tu. Ya, Rashdan. Ah, okay, ha, Rashdan dia. Cuba baca Rashdan. Au billahi minasyaitonir rajim. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا wa ma awaakumun nar wa ma lakum min fiik ini salah satu imam-imam besar Allah di sema putra sftrajaya ya untuk pelajar tingkat enam, memang kita alhamdulillah dikurniakan pelajar-pelajar yang mempunyai suara-suara yang sedap masyaallah haibat ya eh, bila sejuk dengar bila solat sejuk. tu Allah sejuk <laughs> hati eh, insyaallah ha. Kita akan teruskan bagi juzuk 27. Uh, saya minta kepada pelajar bernama Tasnim untuk membacakan awal juzuk 27. Uh -huh. Silakan. A'udhu billahi minasyayutanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Qalu Kurusilna ila kaum mukjirim, lnrusil aleyim aljaratam min alqin, musawamatan ayn daratika lnu muskrifin. Surokong Allah. Surokong Allah. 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 Allah, Allah Aqbar. Aqbar. Bila kita dengar tu, eh? semacam kita berada di tanah suci. Allah. Imam Mahir muakili. Sejuk Allah Akbar mak mengendongkan. Allahu Akbar. Itulah kelebihan anak-anak kita ni. Seterusnya, ya, eh, juzuk 27. Siapa ya? Muhammad Wafi. Cuba baca awal juzuk 28 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qad Allahu qawla llatī tujādiluka fī wa tashtakī Wallahu yasma'u tahawuratuma Inna sami Allah sami'u basir Surakallahul Azim oh. Alhamdulillah Cair Ustaz InsyaAllah ha, Jadi kita harapkan dengan bacaan Al-Quran tersebut eh, dapat melemburkan hati-hati kita insyaAllah. Insya Allah. Dan anak-anak bersedia lima juzuk untuk menjawab STPM semester 3 ini Mereka Allah. ni masuk-masuk uh, STPM ni ustaz mereka dah memang hafal ke ataupun bagaimana ustaz? Ke baru mula hafal? Pada mulanya, uh -huh. syarat untuk kemasukan ke STPM Tahfiz ini adalah minimum tujuh juzuk ya. Yeah? Minimum. minimum tujuh juzuk. Yeah. Masya-Allah. Untuk menghafaz. Maknanya pelajar perlu menghafaz tujuh juzuk sebelum itu. Uh -huh. Tetapi sejarah baru untuk semester dua pada hari ini SMK Putrajaya hmm. ada pelajar yang tidak pernah menghafal hmm. tetapi hari ini dapat menghafal sangat baik dan telah melepasi sukatan hafazan Masya sangat Allah. hebat maksudnya semua pelajar berpeluang untuk menghafal Al-Quran hmm. yeah. uh, kebanyakan apa? pelajar dia, adalah hmm. mereka yang sudah menghafal Al-Quran sebelum ni. Ha, jadi masuk ke STPM Tafiz ini untuk menambah lagi kekuatan hafazan Al-Qurannya. Sedikit mungkin Ustaz boleh ceritakan kelebihan bagi mereka-mereka mereka ini yang menghafal Quran Ustaz. Ya insyaAllah. Apa-apa kelebihannya Ustaz? Mungkin Ustaz boleh kongsikan. Allahu Akbar. Sebenarnya ya, untuk menghafal Al-Quran ini banyak kelebihannya. Ya. Banyak kelebihannya yang kita maklum. Ya. Satu barakah lah. Ya, mm -hmm. ke satu ada keberkatan dalam keluarga ya hmm. keberkatan dalam keluarga anak-anak yang ada jiwanya al-Quran hmm. insyaallah kita akan tanamkan sekurang-kurangnya hmm. satu keluarga satu anak yang tahfiz Al-Quran. Moga-moga dengan adanya anak-anak tahfiz ini, dia akan membantu keluarganya insya-Allah. Allah itu yang kita nak ustaz. saya insya nak Allah. sangat. Eh nanti uh, korang semua yang murid-murid uh, yang menghafal Quran ini jangan lupa Tarik Allah saya lah. saya so masuk dalam syurga insya ya. Insya-Allah. Allahu akbar. Kita penat-penat datang ke bumi ini uh, kita nak uh, peluang untuk ke syurga ni ustaz kan. Baik. Allah. Jadi saya nak tambah, ya. mm -mm. bagi juzu 26, 27, 28, 29, ...di antara lima juzu ini ada surah-surah yang masyhur, mm -hmm. surah-surah yang orang kata glamour. Kemungkinan akan keluar juga soalan daripada surah-surah begitu. Oh, ha, mungkin surah Al-Mulk. Sebab hari ini boleh katakan setiap hari selepas solat isya, yeah. pelajar akan membaca. Kita juga akan baca surah Al-Muq, sebagai hmm. amalan harian. Hmm, hmm. Mungkin keluar, wallahu a'lam. Bonus, sahaja. <tik> ya? Bonus. Oh. Dan satu lagi kena ingat pelajar-pelajar ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang samar-samar ini pun perlu ditekankan. Ya. Hmm. Baik. Tips yang ketiga tadi adalah penulisan kaedah Rasmul Osmani. Hmm. Ya. Jadi yang pertama al hazfu Ya. Kalau kita lihat di sana apa dia mana al-hazfu uh -huh. membuang huruf. Uh -huh. Contohnya wal mushrikat. Ya. Okay. Kalau dalam bahas penulisan biasa uh -huh. kita akan menulis wal mushrikat kaf alif ta. Uh -huh. Tetapi rasm Osmani menggunakan alif yang kecil itu, alif uh -huh. saghirah itu digantikan alif. Oh, ah, al-hazfu. Yang kedua al-hamzah. Ya, al-hamzah iaitu apa? Penulisan hamzah Menumpang pada huruf yang lain. Mm -hmm. Yang ketiga, azziyadah menambah huruf, ya, menambah huruf, iaitu pada alif ini. Kalau kita mm -hmm. lihat, unziru ada alif di sini. Seterusnya, al-ibdal menggantikan huruf dengan huruf yang lain. Contohnya, bilhuda. Kalau dalam kalimah Arab kita akan tulis ha dan alif. Mm -hmm. nah, tetapi dalam rasm Uthmani kita akan gunakan alif ini. Oh. Yeah? Seterusnya al-faslu wal-waslu. Ya, yeah? kalau kita lihat di sini memisahkan dan menyambung tulisan pada kalimah huruf inna dalam al-Quran ada alif nun dan mim alif itu berpisah. Hmm. Dan ada juga yang bersambung. Sambung. Ah. Sebab itu dikatakan rasmul Uthmani kita kena ikut. Oh akhir sekali mafihi qiraatani. Kalau kita lihat di sini kalimah yang mengandungi dua bacaan. Ya, ditulis dengan salah satu bacaan iaitu sirat. Kalau kita belajar qiraat ada yang membaca dengan sin, ada mm -hmm. yang membaca dengan sod. Uh, mm -hmm. uh, ya. Jadi penulisan dengan sod itu boleh mewakili juga bacaan sin. Oh, okay. uh, Insya-Allah. Baik. Jadi ini adalah uh, kaedah resam Osmani yang wajib pelajar tulis mm -mm. ketika menjawab soalan nanti. Ada tips tak Ustaz supaya tak keliru sama ada mungkin kena highlight ke Ustaz ataupun nak kena asingkan ke bagaimana? Ada ada uh, tips Ustaz bagaimana? Baik, baik ya supaya dalam, tak confuse nilah. Dalam pendidikan mm -hmm. yang, yang yang kita ajar ya dalam kita kita mengajar seharian di di sekolah ya. ...kita akan bagi kepada pelajar latihan menulis. Oh, latihan. Sebab pelajar bila selalu menulis, dia akan nampak contoh kalimah az-zakah. Ya? Kalau dalam kalimah Arab, az-zakah itu menggunakan kalimah... ...alif, lam, zaikaf, alif, ta. Mm -hmm. Tetapi Rosmul Osmani menggunakan waw. Waw, Alif, ta. lam, hmm. zaikaf, waw, ta. ta. Ha, sebab oh. itu pentingnya penulisan. Mm -hmm. Sambil kita menghafal... Kita kena menulis okay. sebab itu bukan sekadar, sekadar menghafal tetapi pelajar kena juga menulis hmm. bagaimana penulisan rasamah osmani yang sebenar hmm. bila menulis ni dia akan lebih ingat Ustaz, Ya? betul oh, okey Ustaz baik ini contoh eh? contoh soalan Aha. jadi Ustaz nak tanya Ahmad Muhammad Wafi cuba terangkan kepada Ustaz kunci soalan bagi soalan ini kunci soalan bagi soalan ini uh, tulis semula dan lengkapkan okey baik terima kasih ya cuba kita lihat betul tulis hmm. semula jadi kepada pelajar-pelajar apabila dapat soalan tengok arahan soalan hmm. ya arahan soalan dan biasanya al-Quran dalam tahfiz al-Quran pelajar kena sambung bacaan. Oh, okey. Ya. Kalau dalam tahriri, kena tulislah. Oh, eh, kena tulis awal ustaz. Mengikut kepada soalan. Okey. Oh. Ha, kalau soalan di sini, sila tulis semula dan lengkapkan ayat berikut dengan menggunakan rasmul usmani. Mm -hmm. Ya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Muhammad ayat 7 hingga 11. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya أيها الذين آمنوا إن تنصر الله ينصركم سهنجا وأن الكافرين لا مولى pelajar pelajar kena menulis daripada awal uh -huh. sila tulis semula maksudnya apa bila kata tulis semula Pelajar kena tulis semula. Daripada Ya ayuhal Ladi. Betul. Oh, Okey. Kalau tak hmm. tulis, terus sambung yang surkum selepas itu. Maka akan terganggu warkahnya. Oh sayang, ha, sayanglah. Sayang. Mm -mm. Sebab itu kena, kena fahamkan menggunakan uh. al Usmani. asmani. Uh. Tengok pula suruh apa? Suruh so, apabila pelajar dapat soalan ini, Surah Muhammad kita dah terbayang Surah Muhammad itu kak mana. Mm. sebelah kanan ayat yang ketujuh kita dah nampak ayat pertama di atas bermaksud ayat yang ketujuh berada di tengah-tengah oh. uh, sebelah kanan. Jadi pelajar bila dapat soalan tengok surah, tengok arahan, dia boleh menggambarkan di mana hafazan, di mana soalan tersebut. Dia boleh capture dah Ustaz. Yes. Ah. Sebab itu, bila kata pelajar-pelajar ini menghafal, saya melarang pelajar-pelajar menggunakan al-Quran yang pelbagai. Oh, sebab dia mengganggu variasi hafazan. Oh, macam tu. Maksudnya kadang-kadang ada pelajar menghafal Uh, ada Quran kecil Quran kecil ada oh. Quran besar dan ada juga Al-Quran yang bermakna bila bermakna itu dia kacau oh. ya, dia kacau gambaran oh itu tipizat ya betul oh, okey baik ini soalan yang pertama terus ya soalan yang kedua sama juga sambungkan 6 hmm. ayat selepas ayat di atas menggunakan rasm Osmani mm ya Bermaksud apabila soalan di sini ada dua ayat, mm -hmm. enam ayat bermaksud pelajar kena menjawab sehingga ayat yang ke-8. Oh, okey. Dua, enam, jadi lapan ayat. Seterusnya, B, tulis ayat kelima dalam surah Al-Jumu'ah dengan menggunakan Rasmul Osmani. Oh. Semua tulisan menggunakan Rasmul Osmani. Ya. Dan hati-hati ya, dalam juzuk kita ada banyak surah bermula juz sabihu sabaha eh, surah al jumah kita tak nampak kalau surah an najmu kita nampak wan najmu dia membantu hmm. tetapi surah al jumah kita tak nampak kita Yusabihu, tak nampak awalnya sabihu, sabihu ke sabaha ke hmm. sebab itu pelajar-pelajar kena kena betul-betul betul dia -betul, betul, ya? betul, yeah. baik ya yeah. dan markah di sini lima lima bermaksud kalau lima lima ini markah lebih kurang eh uh, maaf maaf ya ma maksudnya jawapan itu tak panjang lebih oh. kurang dua ke tiga baris sahaja. Aha. Baik. Soalan seterusnya, tulis semula dan sempurnakan ayat yang berikut ha, ya menggunakan rasa Osmani juga pada surah al-muk ayat 27 hingga 30. Kalau keluar soalan ini rezeki anak-anak bonus ya Zahid. bonus sebab hmm. setiap malam baca. Betul betul. Ha? Sebab hmm. itu saya kata surah-surah yang masyhur ...kena jaga-jaga juga. Hmm. Dan seterusnya, tulis ayat 9 hingga 19 surah Infitor. Ya, surah Infitor ni juz 30 pun banyak ayat-ayat... Hmm. ...yang lebih kurang sama. Ya, 10 markah. Hmm. Jadi habis, pelajar kena wajib jawab tiga sahaja... ...daripada empat soalan. Tiga sahaja. Kalau nak jawab semua pun, hmm. pemeriksa hanya jawab tiga sahaja mm -hmm. ha insyaallah. Okay, Jadi baik, alhamdulillah. Ah. Oh habis dah. Jadi habis sebelum dah. itu ada, saya ada nak ada bagi tips sikit Ustaz. Saya okay. nak bagi tips sikit. Jadi dalam masa tiga, empat hari ini pelajar-pelajar mm -hmm. kalau boleh hafazan yang ada mm -hmm. dibawa dalam bacaan solat. Mm -hmm. Oh. Dia sangat memberi kesan yang baik. Cepat ingat eh. Cepat ingat. Mm -hmm. Yang kedua, bawa kawan-kawan buat halakoh... kita test uji kawan-kawan kita. Ya. Cuba baca surah ini. Cuba baca surah ini. Maknanya kita sambil menguji pelajar-pelajar. Challenge. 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 Ya, yeah, oh. betul. Dan itu sangat membantu hafazan pelajar-pelajar. Dan yang ketiga, banyakkan menulis menggunakan rosmul Usmani. Okey. Jadi alhamdulillah terima kasih cukuplah banyak. setakat ini insya-Allah. Terima kasih banyak Ustaz Makruf. Terima kasih sama-sama. Ah, yang mana hari ini kita pastikan ni semua ilmu-ilmu besar Ustaz eh. Ya betul. <laughs> Artis pun ada dalam ni. Oh. Okay. <laughs> dan kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Maruf bin Isa dan selepas ini murid-murid sekalian kita akan bersama dengan guru seorang lagi. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Kita akan bertemu lagi selepas ini uh, Road to Success STPM 2020. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Ahlan wa sahlan antum ana tariq ila najah STPM 2020 al yawm sana ta'lam al maddah at Tahfidzul Quran dan selepas ini kita akan bersama dengan guru kita seorang lagi dalam subjek ini anda mesti nak kenal siapakah guru itu jom kita saksikan profil beliau kita ada di studio Ustaz Badrul Hanif. Apakah apa kabar Ustaz? Alhamdulillah khair. Masya-Allah, biru menyala hari yeah, ni eh. semangat tu yang kita nak. Semangat itu yang kita nak. Baik Ustaz, saya nak tanya satu soalan. Eh, yeah. uh, Ustaz dah berapa uh, tahun uh, menjadi uh, guru tahfiz Ustaz? Uh, guru tahfiz saya 11 tahun. Barakallahu fi. Sebelum kita nak mula Ustaz, yeah. mula kita buat SOP terlebih dahulu. Boleh. Okey, silakan Ustaz. Masya-Allah. Mm -hmm dan kepada murid-murid jangan lupa sebelum kita mulakan kelas kita pakai cecair pembasmi kuman. kemudian ustaz boleh buka face mask. Okey. Alright. Dan uh, boleh letakkan di bekas. Oh, ah ustaz ada bawa bekas ah bekas, ha, bekas siap. Hmm, ah, macam ni baru betul. <laughs> Supaya nak menjaga kebersihan Aiman. Menjaga kebersihan Ustaz an eh? Anazafatu minal iman. Oh, betul kan? kata Ustaz tu. Ah, ha, kebersihan <laughs> itu separuh daripada iman. Yeah. Baik Ustaz, kita nak okay. kenalkan murid-murid uh, kita. Uh, di belakang sini kita ada uh, Muhammad Wafi, uh, Tasnim Shukri, Rushdan, Abdul Arif, Aisyah dan juga Ahmad abid. Masing-masing ha, mempunyai suara ha, yang luar biasa. Dan itulah itu. Ha, Berseri-seri pula wajah. Berseri-seri wajah mereka. Ustaz, dan pastinya murid-murid uh, di rumah mesti nak dengar Ustaz pun uh, membaca KSJ Quran. Kalau nak dengar stay tune sehingga ke akhir siaran. Baik Ustaz, uh, tadi uh, Ustaz Ma'ruf dah menceritakan uh, beberapa uh, tips bagaimana untuk menjawab soalan di antaranya ada yang kena tulis daripada awal, kemudian sambung semula aa, dan yang paling penting kena tulis dalam resam usmani. Ya, baik, betul. untuk bahagian yang uh, seterusnya Ustaz, mungkin Ustaz boleh ceritakan kepada kita apakah yang akan kita pelajari. Silakan Ustaz. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillahi wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Baik, apa khabar semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga kita semua berada di bawah lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Amin. Okey. Kalau tadi telah pun kita bersama dengan Ustaz Ma'ruf di bahagian A iaitu subjek tafiz Al-Quran, bahagian A yang membicarakan tentang hifz Al-Quran memang. Eh, Man? Uh -huh. Tapi di bahagian B ini adalah yang membicarakan tentang maharat Ulum Al Quran. Apa tu Ustaz? Maharat tu. Kemahiran mm -hmm. uh, ilmu Al Quran. Okay. Ini sangat penting kan kepada pelajar-pelajar mm -hmm. ni, calon-calon kita ya para penonton perlu bila ber, bila uh, bergelar sebagai seorang hafiz Al Quran, mm -hmm. para hafaz ni berkat Insya Allah uh, kena tahu ilmu uh, kemahiran Al Quran ini. Ustaz. Mm, okay? Jadi ustaz akan fokus mengenai uh, bahagian B yang bagaimana calon-calon perlu fokus di saat-saat akhir ini ini sebenarnya seperti yang dimaklumkan oleh Ustaz Ma'ruf tadi adalah subjek yang first batch Aiman jadi sudah pasti ya bila bila first batch ni pastinya akan ada rasa gundah gusar kan tertanya-tanya bagaimana bentuk soalan bagaimana nak menjawab soalan ini bagaimana nak menjawab soalan itu kan tapi jangan risau jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan Ustaz kita road to success and tafsir al-Quran okey Baiklah. Sebelum Ustaz teruskan, ya. kita ke, ke lebih jauh lagi. Lebih jauh lagi. Okay, Ustaz mm -hmm. nak imbas kembali mm -hmm. kod kertas, kod kertas yang telah pun diduduki oleh calon-calon STPM mm -hmm. dan yang akan diduduki oleh calon-calon mm -hmm. STPM. Oh, okay. Iaitu kod kertas 932 palang yang telah pun diduduki oleh para, para pelajar iaitu semasa semester satu. Uh -huh. Iaitu uh, yang mengandungi bahagian A, e, Hibs Al-Quran dan juga Maharat Kiroat. Iman, Iman, tahu oh. Kiroat. Ah, itulah Ustaz, Kiroat ni macam jenis bacaan. Ah, ni, Ustaz, bacaan ya, Jenis bacaan macam oh. Waduha kan. Uh -huh. Waduha wal-layli iza saja. Ah bukan saja-saja oh. dia baca mentul Ahmad. Eh, oh maknanya itu ada dia punya jenis. Ya, ada khilaf bila okay. bacaannya. Mm -hmm. Kalau nak tahu kena masuk ambil STPM lah. Uh -huh. sebab so, saya biasa dia. dengar mungkin di Mekah lah saya. Ya. Ah. Okey, untuk seterusnya kod kertas 9323 ni, asruk uh, 2 makan saya suit 2 yang telah pun diambil oleh calon-calon di semasa-semasa 2 iaitu Hifz al-Quran dan juga maharat uh, resam Al-Quran, mm -hmm. penulisan Al-Quran, maharat dobtul Quran, mm -hmm. bagaimana peletakan tanda, baris dan juga titik dalam Al-Quran. Dan yang ketiga ma uh, maharat fawasil Al-Quran. Oh. Itu telah pun dipelajari oleh calon-calon kita pada semester kedua. Mm -hmm. okay? Dan ini kod kertas yang akan diambil. Yang ni yang berdebar-debar. Oh, kan? takut. Pada 12 takut. April 7, hari isni <laughs> 9, hari Isnin nanti. Tak apa tadi. 932-3. Okay? Aha. Dan yang terakhir kod kertas 932-4 ini mm -hmm. yang telah pun diambil oleh calon-calon dengan jayanya. Oh, dah selesai? Dah selesai. Oh, okay. Kedua khusus, Aiman. Mm hmm. Semester 1, semester 2, semester tiga ditanya di soal secara lisan. Oh. Ha, kalau istilah kita kami yang hafal Quran ni kita akan panggil tebuk. Ha, oh, tebuk. Lah. Tebuk Al-Quran. <laughs> Okey. Baiklah, yang kita nak lihat sekarang adalah kod kertas 932 struk 3. Okey. Okey, jom kita tengok. Okey. Mm -hmm. Di bahagian B, ah ha, maharat ulum Al-Quran Calon-calon akan diberi dengan soalan EC, uh -huh. tetapi calon-calon perlu menjawab empat daripada lima soalan esei uh -huh. yang akan memberi markah sebanyak empat. 40 markah 40 banyak eh ya. mana banyak ni Soh. 40 hmm. markah tambah sikit okay. lagi dulu dah jangan risau teruskan nanti Ustaz akan bagi lagi panduan di saat-saat saat akhir ni mm -hmm. biar 40 di dalam genggaman menggapai kecemerlangan yeah. tafis auto ah 40 markah dah 40 ada dah 40 tu jangan kurang okey okey okay. Okay. insyaallah teruskan kita lihat dari segi masa calon-calon mm -hmm. dan juga para penonton Dua jam 30 minit kita telah cadangkan kepada calon-calon supaya menjawab bahagian A 1 jam. Uh -huh. Satu soalan 20 minit. Uh -huh. Tiga soalan perlu jawab bahagian A jadi bermakna uh, 60 minit 1 minit, uh -huh. jam. Okey. Di bahagian B pula ada Uh, empat soalan uh -huh. okay, dan juga satu soalan kita cadangkan supaya calon-calon menjawab 20 minit. Uh -huh. Jadi calon-calon akan berbaki masa sebanyak 10 minit uh -huh. untuk tujuan semakkan jawapan. Cukup ke ustaz? Cukup 5 oh. minit di bahagian oh. A dan 5 minit semak di bahagian <laughs> B. Okey. Baik. Okey, baik. Uh, seterusnya jenis soalan uh -huh. uh, seperti yang kita lihat tadi soalan esei sudah pastilah subjektif iaitu contoh-contoh soalannya ialah nyatakan berikan huraikan jelaskan uh -huh. akan bincangkan ini contohlah uh -huh. yang pasti contoh-contoh ini akan memberi markah-markah yang berbeza okey okey uh -huh. dan seterusnya teknik penulisan ini yang selalu calon-calon kita buat salahlah uh -huh. okey Pen mata bulat. Kita mm. nasihatkan supaya tulisan itu nampak kemas. Oh. Okay, satu helai, satu soalan. Mm -hmm. um, guna satu soalan besar. Satu A, uh, satu B, satu C di belakang, helai yang belakang. Mm -hmm. uh, jadi satu helai untuk satu soalan besar. Oh. Okay. Kemudian turutan nombor soalan. Ah. Ini pun selalu juga. Uh -huh. uh, soalan uh, di helai yang, yang pertama. Soalan yang pertama, satu A. Okey. Yang di bawahnya soalan 6B, ya, Bang. Ai, macam mana boleh? Ah, itu jangan sesekali <laughs> lakukan ya. Dia Nanti pening, akan <laughs> memberi beban kepada pemeriksa kertas pula. <laughs> Okey. Dan yang seterusnya pembuka jawapan. Mm -hmm. Ini nak mencantik kan jawapan kita. Okey betul. Okey pembuka jawapan. Mm -hmm. Okey siapa yang pernah lihat sukatan mata pelajaran? Angkat tangan. Ah, ada yang pernah. Ada tak? yang pernah lihat tak sukatan mm -hmm. pelajaran Tafiz Al Quran? Dah tiga semester ni kan. Uh -huh. Sudah pastilah dah hadam lah. Semua dah angkat tangan. Okey. <laughs> Okey. Kalau lihat di dalam sukatan mata pelajaran itu telah dinyatakan objektif sukatan mata pelajaran itu. Okey. Calon dapat mengetahui. Calon dapat memahami. Okey, di situlah garis panduan dalam pembinaan soalan untuk menentukan elemen utama soalan. Mm -hmm. Okey, diuji pelajar sama ada pelajar mengingat definisi okay. contoh, sama ada pelajar mengetahui perbezaan, mm -hmm. sama ada pelajar dapat menganalisis kaedah. Itu semua di, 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 dimainkan di dalam soalan mm -hmm. untuk melihat mengukur tahap kefahaman pelajar. pelajar. Okey. Mm -hmm. Jadi semua ini elemen-elemen uh, ini telah pun ustaz keluarkan tajuk-tajuk dari maharat ulum al-Quran okay. supaya memudahkan calon membuat Uh, fokus di saat-saat akhir bagaimana nak nak mengulang kaji tajuk-tajuk ini. Senang nak buat nota, Ustaz. Ya? Senang nak hmm. buat nota. Habis saja road to success ini, Aha. terus boleh. Terus. Terus boleh fokus. Oh, okay. okay. So kita lihat definisi. Baik. Ah, uh, ada lapan tajuk. Uh -huh. okay? Lapan tajuk ini sahaja di dalam maharat ulum Al-Quran yang mempunyai definisi. Uh -huh. okay? Kalau kita lihat definisi tarikh mushaf. Iaitu definisi Al-Quran di dalam tajuk Tarikh Mus'haf. Ada Masuhir Sahabah. Pelajar-pelajar ini -pelajar mm -hmm. uh, belajar, kan? Hmm. Uh, uh, Mus'haf-mus'haf yang ditulis oleh para para, oh, para sahabat. sahabat. Ya, Aha. ada. Kemudian nasikh dan Mansuh iaitu definisi mm -hmm. Nasakh Mukam dan Mutasyabih. Mutasyabih Al-Alfaz. Iktilaf Al-Faz mm -hmm. ikhtilaf al faz al qiraat mm -hmm. Asbab Al-Nuzul dan juga Al-Aibrah bi-umum. Al-Lafz La bi-khusus As-Sabah. Mm -hmm. Okey. Ah kan? definisi ni kena hafal 100% kena hafal seandainya calon-calon dapat mengesuai 8 ini hmm. sudah pasti a 2 ke 6 markah di dalam genggaman. Oh mesti keluar definisi. Mesti keluar. Okey. Hmm, penting okay. tu. Sebab nak nak menguji sama ada pelajar mengetahui ataupun memahami tajuk-tajuk yang telah mereka pelajari. Ha, ini definisi. Ini definisi. Baik. Kita kita lihat tengok. Mm -hmm. Boleh ya kita punji oh, tengok. Kita test. Kita test tengok. Ha. Okey. Uh, di sini pelajar-pelajar. Okey. Definisi nasakh. Ha. siapa yang boleh? Wafi boleh ke? InsyaAllah boleh Zat. Wafi anak angkat saya daripada Putrajaya. Oh, MasyaAllah. Sebab cakap dengan Putrajaya lah. Oh, Putrajaya eh? Uh, saya agama Kedah. Oh, Kedah. Oh, <laughs> tu dia. Okey, Wafi. Definisi Nasah. Okey, baik Zai. Uh, definisi Nasah eh, dari sudut bahasa. Nasah itu bermaksud menghilangkan sesuatu atau menghapuskan sesuatu atau memindahkan sesuatu atau mengubah sesuatu tetapi masih mengekalkan keadaannya atau oh. membatalkan sesuatu dan menempatkan sesuatu yang lain sebagai gantinya manakala dari sudut istilah pula mengangkat dalil syar'i sama ada al-Quran atau as-sunnah dan memutuskan dalil tersebut dari diamal oleh seseorang mukallaf itu saja Fuh, jawab allah dia, tu mesti jawapan dia <laughs> memang luar biasa okey okey Seterusnya kita seorang lagi kita teks boleh ya. Aha. Al ibrah bi umum al lafs la bi khusus al sabab. Siapa mm -hmm. yang boleh di sini? Arif. Okey, ada yang angkat tangan. Okey. Kita lihat, kita uji tengok kan. Ya, ustaz. Okey. Uh, al ibrah bi umum uh, al lafz la bi khusus al sabab. Bermaksud mengambil pelajaran atau hukum dari keumuman lafaz bukan dari kekhususan sebab. Mm -hmm. Mm hmm. Bagus. Betul oh, okay. jawapannya, jawapan dia, Aiman. Baik. Tepat sekali. Ah, okay. Insya-Allah enam markah enam markah Wuih, banyak tu okey baik kita teruskan lagi Aha. dengan elemen utama soalan yang seterusnya iaitu perbezaan ataupun perbandingan mm -hmm. okey ini ada dua tajuk yang boleh diukur dan dijadikan soalan dalam bentuk perbezaan mm -hmm. ataupun perbandingan yang pertama pengumpulan al-Quran iaitu pada tiga zaman mm -hmm. kalau ustaz, ustaz suka sebut three z Trijak. Okay. Apa tu Ustaz? Zaman baginda Rasulullah, mm -hmm. zaman Saidina Abu Bakar okay. dan juga zaman Saidina Uthman. Oh, tu ada okay. RABU tu apa? R-A-B sebab nak mudah ingat Trijak ingat hari Rabu, oh. kan? Jadi hari Rabu. <laughs> pekan Rabu. Ah, pekan Rabu. <laughs> <laughs> Okey. Okey. Jadi hari Rabu semua kita ingat zaman baginda Rasulullah, zaman Saidina Abu Bakar, zaman Saidina Uthman. Tiga mm -hmm. ini berlaku proses pengumpulan Al-Quran. Mm -hmm. Okey. Yang perlu ingat apa yang calon perlu ingat daripada ya, penonton sebenarnya faktor pengumpulan. Mhm. Mm Okey, faktor pengumpulan Al-Quran, proses pengumpulan Al-Quran dan siapa yang terlibat di dalam pengumpulan tersebut. Ha. Okey. bila dapat menguasai kesemua ini, faktor ini sebenarnya Aiman, pelajar-pelajar bukan hanya dapat menguasai soalan daripada perbandingan dan juga perba perbezaan. Tetapi seandainya hanya soalan huraikan uh -huh. perkembangan ataupun pengumpulan al-Quran pada zaman Sadina Abu Bakar uh -huh. so pelajar dah ada oh tiga perkara ni tiga perkara ini. mm dah dapat okay. ulama dah dekat situ so dah dapat dah untuk hurai, Baik. huraian uh -huh. okey seterusnya muhkam dan mutasyabi. pun boleh dijadikan soalan uh, perbezaan uh -huh. okey antara muhkam dan mutasyabi. muhkam jelas maknanya Uh, mutasyabih tersembunyi maknanya Nanti kita akan lihat dalam soalan mm -mm. Dan uh, kalau Ustaz sebut tadi perbezaan tiga zaman ni Kita buat jadual lah Ustaz ya Ya, kita oh. boleh buat jadual Ataupun kita boleh buat dalam bentuk ayat Jangan oh, boleh juga. kita buat dalam bentuk poin sahaja mm, Baik Ustaz, uh. faham Ustaz okay, Seandainya soalan itu nyatakan, mm -hmm. boleh Tetapi seandainya soalan itu huraikan mm -hmm. dan jelaskan Kita perlu jelaskan dengan isi dan juga contoh mm -hmm. okay, Kalau huraian. perbezaan ni Ustaz, berapa mangkah dah ni? Mana? Kalau yang ni berapa markah dah kita dapat ni agak Ya, ini. Ha uh -huh. Ini pun sama. Kalau Enam San, kalau dia minta hmm. nyatakan dua perbezaan, uh -huh. so kita akan dapat empat markah. Oh, baik. Uh -huh. di sini dua dan di sini dua. Oh, banyak dah tu, Ustaz. Ha, banyak dah. Tak <laughs> nak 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 cukup, Ailah, empat cukup 40 lagi. dah ni. Nak cukup <laughs> lagi. Nak, <laughs> nak cukup ni. Okey, okay. seterusnya. Uh, seterusnya elemen soalan uh, utama yang boleh dijadikan uh, soalan iaitu daripada tajuk-tajuk ini. Okey al boleh bi'umum alaf bi al la khusus asabab ini boleh dijadikan soalan daripada bentuk kaedah, kaedah. mengetahui kaedah. Mm -hmm. Okey, seterusnya jenis jenis nasakh dari sudut tilawah dan hukum, jenis mutashabi al, al alfas, kemudian al iktilaf alfas al, al kiroat. Mm -hmm. Okey, dan seterusnya cara mengenali mengenali ayat nasikh dan mansuh, cara mengetahui asbab anuzul. An mm -hmm. Okey, dan seterusnya hikmah penurunan Al-Quran dengan Sabah Ahruf. Hmm. Seandainya so, ini boleh dapat dikuasai oleh pelajar, uh -huh. saya tak bimbang, Aiman. Tak bimbang, eh? Tak bimbang. Oh, <laughs> Saya rasa tinggal nak masukkan jawapan je daripada tinggal apa yang susun ini. Tinggal nak masukkan sesuai. soalan. Eh, tinggal nak masukkan jawapan sahaja. Uh -huh. Yang ini mungkin dah boleh pergi 10 ke 20 markah. Ya, gitu, betul. Cuma, kan? hmm. Cumanya, Aiman dekat sini pandangan ulama. Oh, yang ni nak tough sikit Ustaz. Kan? Ah, pandangan oh. ulama ini yang perlu pelajar fokus bukan hanya dalam bentuk point. Ah, uh, pandangan ulama ini pelajar-pelajar perlu fokus uh, sebab pandangan ulama ini tidak boleh direka cipta dan juga dalil pun tidak boleh direka cipta yang baharu. Yeah. Okey, jadi pelajar-pelajar perlu ingat semua tajuk-tajuk ini mm -hmm. dan juga perlu ingat ...nama ulama pada khilaf-khilaf tersebut. Oh, ada maknanya para ulama ni kita kena tahu... ...dia punya latar belakang dan sebagainya. Ya, setelah. kita kena tahu nama uh, um, uh, ulama yang khilaf pada tajuk-tajuk inilah... Okey Ustaz, hmm. uh, saya suka tengok bila Ustaz semangat dalam menyampaikan uh, <laughs> uh, penyampaian Ustaz pada hari ini. Jadi saya yakin dan percaya murid-murid pun kena semangat macam Ustaz juga. Dan one day uh, anda semua murid-murid kena jadi macam Ustaz, berjaya insya Allah. macam Ustaz. Sedikit Ustaz, kata-kata akhir daripada Ustaz boleh? Boleh. Uh, saranan kepada murid-murid uh, kita tak lama lagi nak duduki peperiksaan. Silakan Ustaz. Okey baik, uh, yang terakhirnya uh, Ustaz nak nasihatkan fokus di saat-saat akhir ini apa yang telah Ustaz sampaikan dan Ustaz suka untuk pesan kepada calon-calon sebenarnya mm -hmm. jangan uh, lihatlah hari Ahad Khamis Jumaat, mm -hmm. Sabtu dan Ahad yeah. pastikan pelajar-pelajar ataupun calon-calon tidak tidur waktu peperiksaan ini Allah. maksudnya oh. sekarang 230 setengah. Hingga 445 dua hmm. 15 minit hingga 445 minit petang hmm. di waktu ini selama tiga hari empat hari ini hmm. jangan tidur oh. tetapi setkan minda kamu untuk mempelajari dan mengulas perkara-perkara yang telah kamu pelajari ini okay. supaya di waktu ini minda kita telah pun uh, teriring, dah, dah biasa dengan jawapan-jawapan uh, yang kita nak. Teruskan dalam jawapan nanti Baik hmm. uh, Ustaz datang dari jauh nun Kedah sana datang ke sini Nak mengajar kita subjek Tafiz Al-Quran Moga setiap perjalanan Ustaz itu Diganjari dengan pahala Terima Amin. kasih uh, kepada murid-murid uh, Terima kasih kepada Al-Fadli Ustaz Kita dah berada di akhir rancangan Kita akan uh, kembali lagi uh, selepas ini Dengan uh, subjek yang berikutnya uh, Sekian saja daripada kita Road to Success STPM, Ishrin, Ishrin, bye bye, Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menduduki STPM 2020 pada tahun ini 2021 untuk anak-anak STPM khas buat anak anda Alia Sa'adah binti Anwar Sadat. Semoga beroleh kejayaan yang cemerlang dalam peperiksaan ini. Didoakan juga agar dipermudahkan segala urusan. Tidak dilupakan kepada semua warga pendidik yang bertukus lumus mengajar mendidik anak-anak kami selama ini. Insya-Allah selamat maju jaya. Bitaufiq wan najah. Bismillahirrahmanirrahim saya berdoa kepada Allah agar anak saya Nurul Adila binti Hasan bakri berserta dengan rakan-rakannya yang menuntut di sekolah dengan agama Kedah yang juga merupakan pelajar pes pertama tahfiz agar mendapat keputusan cemerlang cermelang dalam peperiksaan STPM. Saya berdoa juga mereka mendapat keputusan yang baik dan mendapat tempat di pusat pengajian tinggi pilihan mereka. Semoga mereka mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Amin. Saya Nur Azza binti Abdul Aziz, ibu kepada Muhammad Tasnim bin Muhammad Shukri, um, pelajar SMKA Putrajaya yang merupakan pelajar aliran tahfiz STPM yang bermula pada tahun 2019. Sekarang beliau berada di semester 3. Besarlah harapan saya semoga aliran ini menjadi asbab kepada cemerlangnya ahlak, cemerlang dunia akhirat dan juga berjasa kepada agama bangsa dan negara. Dan besar juga harapan saya mudah-mudahan aliran ini akan menjadi pemangkin kepada pembangunan dan kemajuan tahfiz negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.